Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya ingin membuat kenyataan bahawa Tuanku Tita Perbincangan Selangor Suruhanjaya Perkhidmatan Awam untuk penjelasan terbaik. Saya telah menghadap Duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan Selangor hari ini bagi membincangkan isu pelantikan setiausaha kerajaan negeri. Duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan Selangor telah berpandangan bahawa baginda tidak mempunyai kuasa untuk menerima atau menolak calon-calon yang dicadangkan oleh Suruhanjaya Perkhidmatan Awam SPA. Ini adalah kerana kuasa itu telah tak ditarik balik pada tahun 1993, iaitu selepas krisis perlembagaan berlaku di mana Undang-Undang Tubuh Negeri Selangor turut dipindah bagi memusatkan kuasa pemilihan di bawah Kerajaan Persekutuan. Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor mencadangkan supaya Kerajaan Negeri mengadakan perbincangan dengan Suruhanjaya Perkhidmatan Awam untuk mencari penyelesaian terbaik. Saya mengucapkan terima kasih kepada Duli Yang Maha Mulia Sultan atas nasihat dan pandangan baginda. Justru itu, demi kebaikan Negeri Selangor dan menjunjung titah Tuanku, Kerajaan Negeri akan menulis surat kepada Suruhanjaya Perkhidmatan Awam bagi membincangkan semula calon yang layak, sesuai dan berkebolehan untuk mengisi jawatan tersebut. Sehingga penyelesaian muktamad dicapai antara Kerajaan Negeri dan Suruhanjaya Perkhidmatan Awam, maka Kerajaan Negeri tidak mahu terlibat dalam sebarang bentuk majlis atau kerayaan berkaitan dengan setiausaha Kerajaan Negeri. Ini bermakna majlis angkat sumpah di hadapan Menteri Besar tidak akan diadakan dan Datuk Kusrin Manawi tidak akan hadir pada sebarang majlis mesyuarat Kerajaan Negeri dan Majlis Tindakan Ekonomi Negeri Selangor sebagai ex officio sehingga penyelesaian dengan pihak Suruhanjaya Perkhidmatan Awam. Pada masa yang sama, Kerajaan Negeri akan mencadangkan kepada Datuk Speaker untuk mengadakan sidang Dewan Negeri Selangor tergempar bagi meminda Undang-Undang Tubuh Negeri Selangor untuk mengembalikan kuasa pelantikan 3 pegawai eksekutif, iaitu Setiausaha Kerajaan Negeri, Pegawai Kewangan dan Penasihat Undang-Undang Negeri dan Pegawai Kewangan dan Penasihat Undang-Undang Negeri kepada Sultan dan Menteri Besar. Terima kasih. Bagaimana dengan Datuk Kusrin, sebab dia dah masuk ofis? Dia dilantik oleh SPA, Suruhanjaya Perkhidmatan Awam, dan lantikan dia adalah sah. Tan Sri, nak pindah undang-undang untuk pelantikan 3 jawatan tu, tadi ada tak bincang dengan Sultan? Saya rasa perkara ini perlu kerana Sultan pun sendiri sekarang merasakan dia tidak mempunyai kuasa dalam perkara ini. Maksudnya tak ada bincang lah? Ha? Maksudnya tak ada cakap tadi lah masa perjumpaan? Tidak, saya bincang dengan dia. Oh, dah bincang? Dah, yang sebenarnya dia memberitahu bahawa selepas 1993, kuasa itu tiada lagi dimiliki oleh negeri, Sultan dan Duta Menteri Besar. Next question please. Tan Sri, ada tak perjumpaan dengan Datuk Kusrin dalam masa terdekat ni? Belum lagi. Tapi akan ke? Ya, bila difikirkan sesuai. So you won't be accepting him for today lah, Tan Sri? Tak ada. Tak ada, saya ada lagi banyak kerja nak tulis surat pada SPA. Sehingga pencapaian pening perbincangan dengan SPA, mana Kerajaan Negeri akan memboikot mana-mana majlis dan membabitkan SPA lah.
Ya, kalau meraihkan, bukan membabitkan. Perkataan meraihkan dengan membabitkan itu ada beza. Raih maknanya nyanyi-nyanyi. Membabitkan itu kerja. Atau kita pergi kerja tengok tempat rumah apa kos rendah yang terbengkalai. Itu bukan meraihkan. Itu kerja. Jadi Tan Sri, just like you said that dia masih boleh jalankan duty for the SS. Yeah. Which is macam overseeing the land districts yes. Dan sebagainya kan. Jadi maksudnya kalau ada function berkaitan dengan land district, ESCOs and the MP still can go or? Yeah, boleh, boleh, boleh. Itu tak ada apa. ESCOs sekarang buat kerja, SS buat kerja, semua orang buat kerja. Mereka tak boleh masuk meeting je lah kan? Ya, sebab dalam meeting, ESCO ialah rahsia.